And it goes a little something like Assalamualaikum beautiful people. Hi, my name is Asfa and you are watching me Asfa channel. Alright, so hari ni kita orang nak pergi Negeri Sembilan, nak pergi ambil isi. And we plan nak pergi Johor sebab ada kenduri. And then so hari ni Asfa ambil isi dekat Negeri Sembilan with my baby. Thank you for driving. Alright, so nanti dah sampai sana, dah ambil isi, we back again. Okay, so let's go. So sekarang ni kita orang dekat Segi Fresh nak beli bahan-bahan nak masak, nak buat tahu bergedil and dah jumpa dia punya arah sebab dia lagi sebab esok kita orang nak buat bakar-bakar, right? So isi pun ada di sini. Dah ada dah. Okay, so let's go. Moments later. Okay, so sekarang ni kita orang dah balik rumah Asfa, my parents rumah. Okay, so sekarang ni kita orang nak siap-siap buat bergedil, nak buat tahu bergedil and ya, isi pun ada, kita tolong sama-sama, kita buat sama-sama. Okay, so let's go. Years later. Alright, so sekarang ni dah malam. Sekarang dah pukul 10.24 and kita orang tak settle lagi. Okay, so isi dia masih lagi masukkan inti tahu bergedil kita. And then sekarang ni kita pergi ke stesen satu lagi. Kita buat bucket or bukit? Bucket or bukit? Lantaklah sekarang kita buat hadiah untuk Hai Jadi Kak Ika. Aku pun tak tahu macam mana nak buat dia, but Aspa try tengok dalam. Nampak tak cik dah susun dah tu no. Dah susun dah. Kita ada poki, macam mencarut lah. Kita ada KitKat, kita ada Snickers, lepas tu kita ada Cadbury. Then ini kan sebenarnya Asfa nak dajal Kak Ika. Tak pernah lagi orang buat kan? Pernah orang buat? Lantak, aku tak kisah. Sekarang ni this is for my first time lah, dajal orang punya birthday gift. So dalam ni kita letak coklat kan, banyak-banyak kan. Asfa nak dajal sikit, Asfa nak letak panty liner. So Asfa letak benda ni paling bawah sekali. Okay, so let's go. The next morning. Happy birthday! Masya, apa ni? Hadiah lah. Masya. Sama. Nah, ni kan.
Okay, silakan. Happy belated birthday. Happy belated Kak Ika. Betul. Panjang umur dan semakin sukses your business. Love you. Love you. Okay, silakan. Kena buka sampai habis tau. Asal buat sendiri tau. Okay kan. Okay, buka. Lagi ada lagi dalam tu. Special gift dalam tu. Ada lagi. Lawak. Model daripada model kontak dan juga apa TikTokers. Oh yes. TikTokers, YouTubers. Suka bagi benda-benda special macam ni. I like. Alright, so sekarang ni kita orang dah on the way pergi ke Johor. So sekarang kita dah dekat mana, baby? Kita berada di Tangkak. Ya ke Tangkak? Ya, Tangkak. Kita berada di Tangkak. Alright, so sekarang ni ada Kak Ika dekat belakang ada Messi. I manja ke? Awak ke I manja? I manja. Alright, so kita orang on the way pergi ke Johor. So first tempat kita akan pergi ke Kenduri Acik, and then terus pergi ke homestay. Kenduri abang dia. Okay, so let's go. Apa bayar? Dorang lebih. Ya, kita tak dulu bayar. Kita akan bayar. Bukan. Dorang lebih tu. Bayar tu tahu kan? Apa? Bayar tahulah, pay. Bukan. Bayar. Bagi tanya mesin bayar. Okay, bayar tu apa mesin? Tak tahu lah, kena tanya lanjut lah. Thousand years later. Alright, so sekarang ni kita orang dah sampai dekat homestay and ada Kak Ika. Alright, so sekarang ni apa aktiviti kita untuk hari ini? So, let's go. So, let's go. Saya jangan cakap lah, rugi siapa ni yang kat Amy. Mana ni kan? Walaupun tengok macam skema tapi bagus. Walaupun dia diam je tapi dia bagus. Lagi kipas lagi. Orang demam pun dia jaga, bye. Next day. Assalamualaikum, good morning everyone. Okay, so hari ini Asfa nak unboxing hadiah. Asfa is from Zahira, from our host juga. Alright, so jom kita buka. Okay, so kat sini tulis Asfa, happy belated birthday. Thank you so much. Alright, so jom kita buka hadiah apa yang dia bagi. Let's go. I got a chocolate. Thank you so much, Zahira.
Love you so much Zahira. Love you so much. Thank you so much. Apa nak hantar Ishi dulu. And I see you guys for the next video I think. Right, so see ya. My name is Asfa and I'm peace out. Bye. Assalamualaikum. I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz.